Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Dr. Rosna dan juga rakan-rakan yang dikasihi Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tentang analisis kualiti penulisan akademik artikel yang bertajuk faktor keterlibatan remaja dengan masalah sosial Kumpulan kami ada 3 orang ahli Yang pertama Muhammad Aizad Izaidi Seterusnya saya Fatia Arumi binti Rahim dan juga Kristina Elisha binti Kasim. Saya akan masuk terus eh, kepada pengenalan analisis. Penulisan akademik merupakan bentuk komunikasi ilmiah yang menuntut ketelitian, keseragaman dan kejelasan dalam penyampaian hujah berasaskan bukti yang empirikal. Dalam bidang ini terdapat tiga elemen utama yang menentukan tahap kualiti dan juga kredibiliti sesuatu karya ilmiah iaitu bidang pendidikan dan penyelidikan sosial, keutuhan wacana dan juga kemahiran dalam membuat rujukan serta kejelasan bahasa. Justeru, analisis ini dijalankan bagi menilai secara menyeluruh tentang aspek penulisan akademik dalam artikel bertajuk Faktor Keterlibatan Remaja dengan Masalah Sosial yang dihasilkan oleh Absha Atiyah Abu Bakar dan juga Isa Muhammad Isa Hamza yang diterbitkan dalam jurnal Hadari Keluaran University Kebangsaan Malaysia. Seterusnya kita akan masuk kepada keutuhan wacana dalam penulisan akademik dari segi struktur dan juga organisasi. Artikel ini menampilkan struktur akademik yang mantap dan konvensional, meliputi abstrak dui bahasa, pengenalan, metodologi, hasil kajian, perbincangan, kesimpulan dan juga senarai rujukan. Bagian-bagian ini disusun secara logik dan juga teratur, membolehkan pembaca memahami aliran, pemikiran penulis daripada latar belakang isu kepada dapatan empirikal. Bahagian pengenalan menonjolkan rasional kajian dengan kuku melalui sokongan data dan laporan semasa daripada KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga PDRM iaitu Polis Diraja Malaysia. Jadi secara tidak langsung, hal ini memperkukuhkan lagi konteks sosial isu remaja dan menunjukkan keupayaan penulis mengait masalah moral dengan dimensi pendidikan dan juga nilai agama. Sekarang kita akan masuk kepada contoh struktur dan juga organisasi. Ini merupakan contoh yang sebenar yang diambil daripada artikel. Kamu boleh lihat pada bahagian abstrak di halaman 1. Kajian ini mengenal pasti faktor yang mempengaruhi penyimpangan akhlak dalam kalangan remaja berikutan peningkatan masalah moral yang berlaku dalam masyarakat hari ini. Contoh yang kedua boleh dilihat pada bahagian metodo metodologi pada halaman 4. Metodologi kajian ini berbentuk tinjauan. Populasi dalam kajian ini merupakan jumlah remaja yang terdapat di sebuah pusat perlindungan negeri Selangor iaitu seramai 100 orang. Manakala jumlah sampel yang digunakan dalam kajian ini ialah sebanyak 70 orang responden. Jadi secara tidak langsung, petikan ini menunjukkan struktur penulisan yang lengkap dan juga tersusun. Bermula dengan pengenalan, metodologi, dapatan dan juga kesimpulan. Susunan logik ini uh, memudahkan pembaca untuk menelusuri aliran hujah secara ilmiah dan juga berperingkat. Seterusnya kita akan masuk kohesi dan juga koherensi. Wacana keseluruhan menunjukkan kohesi leksikal dan juga tata bahasa yang baik dengan penggunaan penanda wacana seperti namun, demikian, selain itu dan justeru secara konsisten. Penggunaan ini akan membantu mewujudkan kesinambungan idea antara perenggan dan menjadikan struktur hujah lebih jelas. Koesi antara bahagian metodologi dan hasil kajian juga terserlah apabila setiap konstruk utama iaitu diri sendiri, ibu bapa, media masa dan juga rakan sebaya dijelaskan secara konsisten daripada penyataan item, hingga kepada tafsiran dapatan ini akan memperlihatkan hubungan yang mantap antara teori instrumen dan hasil empirikal sekaligus memperkukuhkan keutuhan wacana keseluruhan artikel ini merupakan contoh sebenar dari artikel secara keseluruhannya dapatan kajian menunjukkan bahawa faktor diri sendiri dan rakan sebaya berada pada tahap sederhana tinggi, manakala faktor media masa dan ibu bapa berada pada tahap sederhana rendah. Kamu boleh lihat di artikel pada bahagian perbincangan pada halaman 11. Contoh yang kedua, hal ini dapat dirumuskan bahawa terdapat dua aspek utama, iaitu faktor dalaman yang berpunca daripada diri sendiri dan juga faktor luaran yang berpunca daripada rakan sebaya yang memainkan peranan utama dalam mempengaruhi remaja untuk melakukan masalah sosial. Ini kamu boleh lihat pada bahagian perbincangan pada laman 11 juga. Jadi, kohesi yang jelas melalui penggunaan penanda wacana seperti secara keseluruhannya, manakala dan hal ini dapat dirumuskan bahawa perkataan ini yang menghubungkan idean, idea antara perenggan. Koherensi pula terserlah apabila setiap faktor iaitu diri, ibu bapa, media masa dan juga rakan sebaya diterangkan secara konsisten ataupun berurutan dan berhubung terus dengan dapatan statistik akan mewujudkan kesinambungan idea yang mantap. seterusnya dalam aspek kritis dan reflektif. Penulis artikel ini sebenarnya telah berjaya membuat perbandingan antara dapatan kajian semasa dengan kajian terdahulu secara berstruktur. Ini menunjukkan penulis ini peka terhadap perkembangan penyelidikan yang lepas dan tidak hanya menumpukan kepada hasil kajian sendiri. Namun, dari sudut refleksi dan kritikan teori serta metodologi Tahapnya masih agak terhad. Um, penulis hanya membandingkan hasil, tetapi kurang mendalami bagaimana konteks um, budaya atau reka bentuk kajian boleh mempengaruhi dapatan tersebut. Kalau penulis dapat menambah elemen analisis reflektif seperti um, pengaruh konteks budaya terhadap tingkah laku remaja atau um, batasan reka bentuk penyelidikan, maka Tulisan ini akan menjadi lebih analitik dan kukuh. Selain itu, refleksi juga boleh membantu penulis untuk mencadangkan penambahbaikan metodologi. Sebagai contoh, memperbaiki teknik, pensampelan atau nilai semula pemboleh ubah yang digunakan. Kesimpulannya, dimensi reflektif bukan sekadar untuk menilai dapatan, tetapi... ia juga mendorong kepada pembinaan teori baharu dalam bidang pendidikan moral dan sosiologi sosiologi remaja yang menjadikan penulisan um, lebih matang dan berwawasan sebagai contoh pada halaman 12 iaitu penulis menyatakan bahawa ramai remaja suka mencuba perkara baharu pada tahap ini um, berada pada paras yang tertinggi um, Penulis kemudian membandingkan dapatan ini dengan dapatan terdahulu oleh beberapa penyelidik seperti Zainuddin, Norazma, Azlina dan Zana Raih. Perbandingan ini dia menunjukkan unsur kritikal kerana penulis ini tidak hanya menyatakan hasil kajian tetapi juga mengaitkannya dengan penyelidikan lepas untuk mengukuhkan hujah tersebut. Namun, um, tahap refleksi masih boleh dikembangkan Um, contohnya dengan menilai sebab dan konteks sosial mengapa remaja suka mencuba perkara baru bukannya um, bukannya hanya meng menyatakan ia selari dengan kajian lain um, ia ia akan menambah nilai reflektif dan menjadikan ias sebagai hujah yang lebih mendalam um, ini adalah contoh seterusnya iaitu pada halaman 14 iaitu penulis dia menyatakan bahawa gadis remaja yang berusia 19 tahun ke atas lebih mudah terpengaruh dengan diri sendiri dan media massa berbanding dengan remaja yang lebih muda. Di sini penulis telah menunjukkan pemikiran kritis yaitu dengan membezakan tingkah laku mengikut kumpulan umur. Terpastu namun untuk menjadikannya lebih reflektif, penulis boleh menguraikannya mengapa perbezaan itu berlaku. Contohnya ia berlaku disebabkan pengaruh kematangan Uh, pengalaman sosial atau tekanan budaya. Uh, jika elemen refleksi seperti ini ditambah pembacaan akan menjadi lebih analitik dan, berteori, dan bernilai teori, bukan sekadar pemerhatian data. Baik untuk slide ini kita akan lihat tentang kemahiran membuat rujukan. Artikel yang dikaji menunjukkan penulis mematuhi gaya rujukan APA edisi lama, yaitu APA 6. Dari segi konsistensi antara petikan dalam teks dan senarai rujukan, ia memang baik dan tersusun. Ia menunjukkan penulis ini faham asas penyediaan rujukan akademik. Selain itu, sumber yang digunakan juga sahih seperti jurnal ilmiah dan laporan penyelidikan. Ini penting sebab dalam penulisan akademik, sumber mesti boleh dipercayai, bukan dari blog, media sosial atau laman web umum. Namun, masih terdapat sedikit ketidakkonsistenan dalam format. Contohnya, ada jurnal yang dimiringkan. Ada juga yang tidak. Kadang-kadang, nama pengarang atau tahun tidak disusun mengikut panduan APA yang sebenar. Walaupun ini nampak kecil. Kesilapan begini memberi kesan kepada kualiti dan kredibiliti penulisan. Jadi, untuk membaiki kualiti artikel ini, Penulis disarankan supaya mengemaskini format kepada APA edisi ke-7. Ini penting sebab APA edisi ke-7 ialah piawaian antarabangsa terkini yang kini digunakan oleh kebanyakan jurnal dan institusi pendidikan tinggi di, di seluruh dunia. Sekarang kita lihat contoh yang menunjukkan perbezaan ketara antara gaya lama dan gaya betul menurut APA edisi ke-7. Yang di atas adalah contoh asal yang saya petik daripada artikel tersebut. Kalau kita tengok, gaya ini tidak ikut format APA. Terdapat beberapa kesilapan yang boleh dikenal pasti. Yang pertama, tiada koma selepas nama pengarang pertama. Kedua, simbol dan tidak digunakan dengan betul. Sepatutnya ia didahului oleh koma. Tiga, tahun tidak dalam tanda kurungan. Yang keempat, Nama buku ditulis dengan huruf besar di setiap perkataan. Sepatutnya hanya huruf pertama huruf besar. Yang kelima, dan tiada tanda titik di, tepat, di tempat yang betul. Sekarang, kalau kita betulkan ikut API edisi ke-7, bentuknya seperti yang di bawah tersebut. Apa bezanya? Dalam API edisi ke-7, kita guna tanda koma selepas setiap inisial nama penulis. dan tahun mesti dalam kurungan. Tajuk buku hanya huruf pertama huruf besar. Manakala nama penerbit tidak perlu diikuti lokasi seperti London sebab APA edisi ke-7 sudah gugurkan keperluan lokasi penerbit. Format ini nampak lebih profesional, kemas dan seragam dan yang lebih penting ia menunjukkan penulis ini faham dan ikut piawaian antarabangsa. Pencara atau penilai akan mudah yakin dengan penulisan yang sebegini. Seterusnya, kita beralih kepada sumber rujukan dan kekuatan literatur. Dalam artikel ini, penulis menggabungkan sumber tempatan dan antarabangsa. Gabungan ini amat penting kerana ia menunjukkan keluasan bacaan dan kefahaman terhadap konteks sosial remaja. Hmm, sebagai contoh, penulis merujuk kajian tempatan oleh. Abdul Halim Tamuri dan Zarin Ismail 2009 yang menekankan aspek nilai moral dan media masa terhadap remaja luar bandar. Kajian ini penting kerana ia memberikan gambaran sebenar tentang situasi remaja di Malaysia. Pada masa yang sama, penulis turut menggunakan sumber antarabangsa seperti Nunali 1978. untuk memperkukuh teori psikologi dan pengukuran. Dengan, dengan adanya gabungan antara dua sumber ini, yaitu tempatan dan antara bangsa, artikel menjadi lebih seimbang dan ia bernilai tinggi dari segi akademik. Gabungan ini juga meningkatkan kredibiliti dan kekuatan literatur. karena ia menunjukkan bahwa penulis ini bukan hanya menulis berdasarkan satu perspektif saja. Tetapi uh, ia mengambil kira konteks global dan setempat. Ia salah satu ciri yang penting dalam penulisan akademik yang berkualiti. Sekarang kita lihat contoh sebenar bagaimana sumber antarabangsa digunakan. Contoh asal yang digunakan dalam artikel ialah yang di atas. Format ini tidak tepat sepenuhnya. Antara kesilapan yang jelas ialah nama pengarang tidak diasingkan dengan koma yang betul. Tahun tidak dalam tanda kurungan. Tiada nombor isu atau jilid yang lengkap. Tiada DOI atau pautan digital, sedangkan itu penting untuk membuat rujukan dalam talian. Kalau kita ubah kepada format APA edisi ke-7, bentuknya adalah yang seperti di bawah. Dalam versi ini kita boleh nampak semua elemen penting seperti nama pengarang dipisahkan dengan betul tahun dalam kurungan tajuk artikel tidak dimiringkan tetapi nama jurnal dimiringkan bersama nombor jilid dan isu serta ada DOI di hujung format yang lengkap sebegini bukan sekadar cantik di mata tetapi um, ia menunjukkan ketepatan integriti dan kebolehpercayaan akademik. Jadi pembaca atau penyelidik lain boleh terus mencari artikel asal dengan lebih mudah. Baik, seterusnya saya akan meneruskan pembentangan kami untuk me mengupas lebih lanjut tentang pembentangan analisis artikel untuk aspek yang ketiga iaitu kejelasan dalam penulisan. Kejelasan dalam penulisan ini merangkumi dua aspek yang akan saya uh, ketengahkan yaitu yang pertama bahasa dan gaya akademik. Analisis men, me, menunjukkan penulisan artikel ini jelas, formal dan konsisten dengan laras ilmu yang sesuai untuk penerbitan jurnal pendidikan. Pengguna, penggunaan istilah seperti mean, sianpiawai dan manova diaplikasikan dengan tepat, menunjukkan kesekapan penulis dalam pelaporan data statistik. Walau bagaimanapun. Terdapat beberapa ayat yang panjang dan berlapis klausa, menjadikan bacaannya agak lebih padat. Ayat-ayat sebegini wajar dipendekkan saja atau diringkaskan agar mesej utama yang ingin disampaikan uh, mudah dipahami oleh pembaca. Uh, artikel ini juga menggunakan bahasa ilmiah yang formal, padat dan sesuai dengan gaya akademik. Uh, penulisan sekarang. Saya berikan contoh sebenar dari artikel abstrak halaman yang pertama Kajian ini mengenal pasti faktor yang mempengaruhi penyimpangan akhlak dalam kalangan remaja berikutan peningkatan masalah moral yang berlaku dalam masyarakat hari ini Contoh ini menunjukkan penggunaan ayat penggunaan ayat yang formal dan objektif seperti e, faktor yang mempengaruhi penyimpangan akhlak dan peningkatan masalah moral Ianya mencerminkan laras ilmiah tanpa unsur emosional sama sekali. Hal ini menunjukkan gaya penulisan di dalam artikel ini uh, adalah lebih teratur dan mengikuti laras ilmiah jurnal-jurnal pendidikan pada masa kini. Seterusnya, untuk aspek yang kedua yaitu persembahan data dan analisis Analisis menunjukkan penyusunan jadual, analisis min, dan tafsiran dapatan disampaikan dengan kemas dan sistematik. Tafsiran dijelaskan sejurus selepas jadual dibuat menunjukkan kesinambungan antara hasil dan huraian. Ini membantu pembaca memahami maksud statistik tanpa perlu melihat latar belakang mendalam di dalam analisis data tersebut. Namun, perincian teknikal mengenal justifikasi penggunaan MANOVA boleh diringkaskan. Penulis boleh memberi tumpuan lebih kepada interpretasi hasil terhadap amalan pendidikan dan peranan sosial berbanding aspek pengiraan statistik yang terlalu teknikal. Berikut saya sertakan contoh sebenar dari artikel halaman yang ke-6. Menunjukkan jadual yang dipaparkan untuk keseluruhan faktor dalam analisis jadual ini, penyelidik menerangkan dapatan dengan jelas selepas jadual menunjukkan hubungan langsung antara data dan interpretasi. Ini memudahkan pembaca memahami keputusan tanpa perlu meneliti statistik mentah secara mendalam. Selain itu, uh, huraian analisis ini juga boleh melibatkan perbandingan antara pemboleh ubah penerang Penerangan tentang faktor serta implikasi terhadap situasi sebenar dalam penulisan akademik analisis yang baik mestilah kritikal, logik dan diskologi oleh bukti empirikal agar penulisan agar penulisan lebih berilmiah dan mampu untuk diinterpretasikan -inter kepada pembaca. seterusnya kita akan berahli kepada poin yang keempat untuk analisis ini iaitu rumusan kualiti keseluruhan artikel. Analisis menunjukkan artikel ini memperlihatkan tahap keutuhan akademik yang tinggi serta memenuhi ciri-ciri utama yang tertentu dalam penulisan ilmiah yang sistematik, beretika dan berasaskan data. Kajian ini berpotensi menjadi rujukan penting dalam bidang pendidikan moral, pembangunan sosial dan sosiologi remaja. Walau bagaimanapun, beberapa penambahbaikan dari segi gaya penulisan, kemaskini literata dan pengukuhan dimensi reflektif perlu dilakukan bagi menambah nilai intelektual dan menjadikan penulisan lebih teratur dan lebih sempurna mengikut daya saing artikel dalam penerbitan akademik khususnya pada zaman pada zaman globalisasi kini. Berikut saya sertakan contoh dalam artikel kesimpulan halaman yang ke-15. Untuk analisis yang keempat ini, penutup artikel menunjukkan kekuatan akademik kerana ia bukan sahaja merumus-merumus dapatan tetapi juga mengemukakan cadangan praktikal untuk pelbagai pihak. Ini mencerminkan penulisan uh, ilmiah ini mempunyai ciri reflektif dan aplikatif yang, yang ditekankan dalam analisis tersebut. Itu saja perfungsian saya untuk analisis yang boleh saya ketengahkan di dalam artikel ini. Untuk, uh, sebelum saya menutup pembentangan kami, saya akan membuat reflektif, sedikit reflektif uh, untuk analisis ini secara keseluruhan. Bagi saya, artikel ini memperlihatkan kekuatan dari aspek struktur penulisan yang sistematik dan penggunaan bahasa akademik yang jelas. Persembahan data dan analisisnya pula menunjukkan bahawa hubungan yang mantap antara dapatan empirikal dengan objektif kajian. Walau bagaimanapun, di dalam kesempurnaan tetap juga kekurangan, iaitu ruang penambahbaikan seperti kemaskini literatur, literatur dan pengukuhan dimensi reflektif. Bagi meningkatkan nilai keilmian, keilmiahan karya secara keseluruhannya, analisis ini menunjukkan bahawa penulisan akademik yang berkesan perlu berpaksikan sebuah bukti yang kukuh, bersifat kritikal, serta menyumbang kepada pengembangan ilmu dalam konteks sosial. Khususnya uh, artikel yang kita bincangkan adalah berkenaan dengan uh, sebuah sebuah artikel sosial Jadi kita mesti uh, melibatkan konteks-konteks sosial agar dapat uh, mengukuhkan artikel kita itu mudah dibaca oleh oleh pembaca khususnya generasi muda masa kini diharapkan kajian seperti saya mengharapkan kajian seperti ini dapat dijadikan panduan oleh pelajar Pendidik dan penyelidik untuk menghasilkan karya ilmiah yang bukan sahaja sahih dan bernilai akademik tetapi juga relevan dengan cabaran moral dan sosial generasi muda pada masa kini. Seterusnya kita lihat kesimpulan analitis. Um, artikel ini secara keselu keseluruhan sudah baik dan berpotensi tinggi. Tetapi uh, jika penulis menambah elemen teori sosial moden. Menggunakan rujukan pasca 2020 dan menulis dengan gaya yang lebih reflektif serta padat, artikel ini boleh mencapai tahap jurnal berindeks atau jurnal bertahap IPJ. Um, sebagai contoh pada halaman 15, artikel menjelaskan bagaimana persekitaran sosial membentuk tingkah laku remaja. Uh, ia menyebut bahawa Um, faktor seperti ibu bapa, rakan sebaya dan media masa memainkan peranan yang besar dalam mempengaruhi corak sosial remaja ini. Analisis ini sudah baik, tetapi kalau ia dikaitkan lagi dengan teori sosial moden, um, contohnya teori Erikson atau teori Bandura tentang um, pembelajaran sosial, maka hujahan penulis tersebut akan menjadi lebih mendalam, lebih terperinci dan bernilai akademik yang tinggi. Itu saja perbincangan saya untuk analisis yang boleh saya ketengahkan di dalam artikel ini. Untuk, uh, sebelum saya menutup pembentangan kami, saya akan membuat reflektif sedikit reflektif uh, untuk analisis ini secara keseluruhan. Bagi saya, artikel ini memperlihatkan kekuatan dari aspek struktur penulisan yang sistematik dan penggunaan bahasa akademik yang jelas persembahan data dan analisisnya pula menunjukkan bahawa hubungan yang mantap antara dapatan empirikal dengan objektif kajian. Walau bagaimanapun, di dalam kesempurnaan terdapat juga kekurangan iaitu ruang penambahbaikan seperti kemaskini literatur, literatur dan pengukuhan dimensi reflektif bagi meningkatkan nilai keilmian, keilmiahan karya secara keseluruhannya. Analisis ini menunjukkan bahawa penulisan akademik yang berkesan perlu berpaksikan sebuah bukti yang kukuh, bersifat kritikal serta menyumbang kepada pengembangan ilmu dalam konteks sosial. Khususnya uh, artikel yang kita bincangkan adalah berkenaan dengan uh, sebuah sebuah artikel sosial, jadi kita mesti uh, melibatkan konteks-konteks sosial agar dapat uh, mengukuhkan artikel kita itu sudah dibaca oleh oleh pembaca khususnya generasi muda masa kini. Diharapkan kajian seperti saya mengharapkan kajian seperti ini dapat dijadikan panduan oleh pelajar, pendidik dan penyelidik untuk menghasilkan karya ilmiah yang bukan sahaja sahih dan bernilai akademik tetapi juga relevan dengan cabaran moral dan sosial generasi muda pada masa kini. Saya, Muhammad Azizi e. bin Muhammad Anwar dan dua orang lagi rakan pembentang saya mengakhiri pembentangan kami berkenaan analisis artikel. Assalamualaikum dan sekian. Terima kasih.